Ayo, hari tu kan nak buat konten saya sendiri ni ha. So guys, Mika nak buat konten which is nak tunjuk korang preparation Mika before shoot setiap pagi. Eh boleh tak you tolonglah, you janganlah kacau saya tolong. Okay, so first Mika akan start dengan lotion Nivea ni. Dia ada vitamin, macam-macam vitamin lah. Vitamins and skin food serum in lotion. So since Mika suka pakai lotion sebab kulit Mika kering. So Mika akan start letak dekat tangan Mika dulu. You nak tak? Nak. Tapi you nak makeup pun? Kan ni bukan makeup ni, dia letak lotion ni. Nak makeup? Ah, macam nak tu. Okay, I nak buat. You, I tengah ni lah. You boleh tak fikir? Sekejap je. I nak buat video kejap, okay? Okay, jangan diam, kan? Tanya takut dia habis. Oh, okay. Jangan lah habis. Kan sebab kata I. Okay, Bihin. Okay. So. So, second team, Mika akan fokus terus dekat muka lah. Mika akan letak bio oil ni dulu. Tapi Mika rasa mostly ramai je pakai bio oil ni kan. Dia elok untuk skin care oil, untuk stretch mark ke apa, scar. Yeah. Muka Mika banyak scar, so Mika tak boleh pakai lah kan. Oh, letak jena. Macam tu. Dia tak boleh macam tu. Dia kena gentle. Be gentle with your skin. Mika akan letak sikit dekat leher. Yeah. Like that. So dekat sini korang nampak muka Mika macam glowing-glowing kan. Itu semua fake lah. Letak minyak je. Semua kecil. Letak minyak. Terus glowing. Ya Allah, mudahnya. So Mika akan letak sunscreen. Ya Allah, Mika tak review dulu sunscreen. Rasa macam... Oh, centu-centu. Ah, dia kena centu-centu-centu-centu. Ah, ni Mika pakai sunscreen ni. Okay. Comel tak? Sunscreen ni. Sun. So, Mika akan start. Lap. Lap. You lap. Lap pinggan. Ni ras, you panggil muka pinggan? Oh, ya Allah. Jangan. Sedikit lip serum di bibir anda. Oil, argan oil, like this, yep. The pink one, dia ada macam-macam warna. Sikit. So, voila.